Mohon maaf daripada Yasin. Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, hari ni Yasin nak buat video. Minta maaf. Video ni pasal sebab Yasin hari tu pada sebulan lepas kot Yasin pernah buat satu live pasal yang mengatakan Facebook akan remove detail targeting. Tu benda semua orang paling risau lah. Detail targeting tu adalah apa? Detail targeting tu adalah tempat yang contohnya kalau Yasin jual paru renguk ni. Contoh Yasin jual paru renguk, Yasin nak target orang yang suka keropok. Keropok. So Yasin pilih snacks. So bila Yasin tak snacks, dia akan kecilkan dengan skop. Sebagai contoh, kalau katakanlah Yasin target umur 18 sampai 28, 1 juta orang dalam Malaysia. Tapi Yasin bubur snack, sembuh snack tu keropok apa-apa jajan apa semua tu, dia akan jadi mungkin 500,000 atau 200,000. Ha, tu maksudnya detail targeting. So dia kecilkan skop. So video ni Yasin nak minta maaf sebab Yasin ingat Facebook akan remove 19 Januari. So terima kasih kepada YR Yasin, Tuan Hafizi Solihin. Dia kata okey, Yasin share balik. Ada orang cakap pasal detail targeting, tanya dan Yasin share balik. Lepas tu dia cakap, cuba tuan tengok ni. Dia highlight kan, starting January 19, Yasin baca, nanti hampa boleh tengok lah teks. Teks Yasin tak pinggil kot. Teks, starting January 19, 2022, kita akan remove, Facebook lah, akan remove detail targeting option that relate to topic. Bukan delete detail targeting. Delete benda yang relate dengan topik yang boleh jadi isu sensitif. Sebagai contoh, causes, organisation and public figure yang berkenaan kesihatan, bangsa, etnik, lepas tu political, lepas tu agama dan sexual orientation. Sebagai contoh, health causes seperti lung cancer awareness, World diabetes, chemotherapy, sexual orientation, same sex, LGBT, tu. Then religion practice, lepas tu Catholic Church, Jewel Holiday, semua dan benda-benda yang related dengan sensitive issue. So basically pada 19 Januari 2022 ni Facebook akan delete benda-benda tu, dah tak boleh letak dalam detail targeting. Sebagai contoh, kalau kita nak promote ni sebab dia kata ada pasal agama. Yasin tak tahu, berkemungkinan kalau kita nak promote pasal apa nama event-event agama, dia akan jadi susah, berkemungkinan. So Yasin tak tahu sebab dia kata benda yang related dengan agama, social issue. So mungkin dia akan jadi susah kepada siapa-siapa yang buat, siapa yang business yang related dengan tu. Contohnya kesihatan ni pun dia kata head courses pun ada kesihatan, tapi saya tak pasti sama ada kalau kita cerita pasal kesihatan ni efek tak kalau nak buat ads ataupun ada cara lain, tak tahulah. Bukan, dia bukan efek buat ads. Ads boleh buat, cuma detail targeting tu dah jadi susah. Detail kena ED, maksudnya siapa-siapa yang ada awareness pasal lung cancer ni lepas ni dah tak ada. So siapa NGO ataupun nak buat benda-benda ni, dia jadi dah susah sikit lah. Susah sedikit, bukan tak boleh, boleh, cuma jadi susah sedikit. Nah, so tapi bagus jugalah benda-benda yang sensitif ni Facebook dah remove. So terima kasih sekali lagi kepada Tuan Hafizi Solihin. Sebab dulu saya pernah buat live pasal ni, hampa boleh tengok video live ni. Semua orang takut lah, biar betul kena buang, betul pun nak kena buat. Semua dah cok. Even Yasin sendiri pun dah cok. Tapi bila Tuan Hafizi ni share balik, so Yasin, oh, baru pasan dia yang related topik saja yang dibuang. So benda-benda yang sensitif issue akan dibuang lah. Sebab Facebook nak jaga benda, mungkin dia nak jaga lah sebab dia tak boleh control. Kalau siapa ada buat, contohnya political ni, apa ni, pasal-pasal public figure ni yang nak bantah public figure ni ke, dia buat ads. Tak ada orang buat ads, saya tak tahulah kalau luar negara macam tu kan, kita tak tahu. Tapi itulah yang Facebook buat pada 19 Januari ni, akan ada update baru pasal benda tu. Dan itu saja kot dari Yasin. Dan sekali lagi Yasin nak mohon maaf kepada semua siapa yang tengok video Yasin. So apa yang risau, detail targeting masih ada. Okay, itu saja kot daripada Yasin. Semoga video ini bermanfaat dan teruskan buat ABS dengan berhemah lah kot. Sebab sekarang ni kita tahu main game Facebook agak pening, tapi boleh je buat, cuma kena pandai-pandai sikit lah. Okay, itu saja kot daripada Yasin. Lerek dah. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi mohon maaf daripada Yasin. Ya.